Rakan Kursi Majlis Encik Hussein, yang tidak lupakan yang berusaha ahli majlis kita Cik Fatin. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat menyambut, nak cakap apa ya, sambut apa? Terlajak Raya setahun. Saya merasakan bahawa kami sebagai pemimpin sebenarnya amat-amat mengalung-alungkan kepada semua ataupun wakil rakyat ataupun ahli majlis. Mereka adalah individu yang sebenarnya perlu menyampaikan banyak informasi kepada